السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Segala pujian bagi Allah, tertentu bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah hadana lihada, menunjukkan kita kuasa kepada suatu jalan yang benar, suatu jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu jalan Islam, dinul haqq, jalan menuju kepada suatu agama, yaitu agama yang benar, tidak lain dan tidak bukan ialah agama Islam. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kita semua pastinya tidak mungkin akan mendapat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala jika kita tidak dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kehadiran kita pada malam ini di rumah Allah adalah merupakan pilihan Allah beberapa ramai manusia-manusia yang di luar sana, maksudnya yang tidak datang menghadirkan diri mereka ke rumah Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang tidak dipilih oleh Allah pada malam ini untuk bersama dengan kita dan tidak menjadi sebagai tetamu Allah, sebagai duyufullah, sebagai duyufur Rahman atau duyufur Ramadan. Tetamu pada bulan Ramadan ini ialah orang-orang yang bersedia, berusaha untuk mendekatkan dirinya kepada Allah dengan melakukan berbagai-bagai ibadat di dalam bulan Ramadan itu. Maka mudah-mudahan kita berharap kita adalah orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, yang akan mendapat rahmat, petunjuk. Moga dan rahmat dan petunjuk ini kekal pada kita hingga kita menemui Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, bulan Ramadan disebutkan sebagai bulan rahmat, disebut juga sebagai madrasah. Madrasah maknanya bulan Ramadan ini untuk mendidik umat manusia, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah menjadikan sebulan di dalam bulan Ramadan itu di mana fadilatnya, kelebihannya tidak sama, tidak terdapat pada bulan-bulan dan ketika yang lain, hanya pada bulan Ramadan. Maka beruntunglah orang-orang yang telah dapat mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis Rasulullah menyatakan, barang siapa dengan kedatangan Ramadan dia tidak mendapat keredaan dan keampunan Allah Subhanahu wa taala, dia tidak mampu untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka berarti dalam masa yang lain dia lebih jauh daripada rahmat Allah dan lebih jauh daripada keampunan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, untuk menyebutkan bulan Ramadan ini dengan kewajipan-kewajipan dan perkara-perkara yang dituntut padanya, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Quran di dalam surah Al-Baqarah ayat 83. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw 'ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra
wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Yang membawa maksud artinya ialah, wahai orang-orang yang beriman, kutiba, diwajibkan ke atas kamu, kutiba alaikumus shiyam, puasa pada bulan ini, pada bulan Ramadan ini diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebulan di bulan Ramadan. Bulan lain tak dapat. Allah Ta'ala tak wajibkan hanya bulan Ramadan sahaja. Syahrul ibadah, bulan ibadat. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, sebagaimana telah diwajibkan kepada umat-umat yang sebelum daripada kamu. Maknanya umat yang dahulu juga, Rasul yang dahulu bersama dengan umat mereka juga ada diwajibkan puasa dengan cara dan kaifiah yang tertentu. Bagi umat Muhammad SAW juga diwajibkan puasa dengan cara dan kaifiah yang tertentu. La'allakum tattaqun, moga-moga, mudah-mudahan dengan ibadat puasa yang dilakukan oleh kamu, yakni hamba Allah itu, membawa atau menjadikan diri kamu dekat ataupun patuh ataupun takwa, menjadikan diri kamu sebagai orang yang bertakwa. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kita menjadi sebagai hamba Allah yang bertakwa. Jadi bila datang Ramadan, kita hidupkan Ramadan, kita lakukan Ramadan, kita penuhi bulan Ramadan dengan berbagai-bagai ibadat, berbagai-bagai sunnah Rasulullah SAW, maka akhirnya natijahnya akan menjadikan seorang itu sebagai orang yang bertakwa. Jadi kalau datang Ramadan, dia berpuasa seperti mana kita juga berpuasa, dia tidak memperoleh takwa daripada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak mendapat takwa dalam hatinya. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan at-taqwa hahuna. Takwa hahuna, makna takwa itu di dalam hati kita, di dalam dada kita. Kalau dalam Ramadan ini dia telah melakukan seperti mana yang kita lakukan, dia telah berpuasa, dia telah menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah untuk melakukannya, tetapi dia tidak menjadi sebagai manusia yang bertakwa, maka kita kena cek semula, tuan-tuan, apa dah jadi dengan puasa kita. Sebab pagi tadi saya melihat pengacara di dalam TV, dia juga menyebut tentang kesediaan dia menghadapi Ramadan. Pengacara itu seorang wanita, perempuan. Dia menyebutkan malam tadi dia juga bersama dengan para jamaah di sebuah masjid, dan di Kuala Lumpur, bukan di sini, bukan Kuala Kangsar. Dia juga bersama melakukan salat tarawih. Dia juga merasakan kegembiraan dengan kehadiran Ramadan. Tetapi persoalannya, kenapa dalam masa yang sama kamu tidak dapat tunduk dan patuh perintah Allah? Maksud saya ialah, dalam keadaan dia bercakap macam itu, dia juga sembahyang tarawih, dia juga bersedia untuk menghadapi kehadiran Ramadan ini, tapi dalam keadaan itu kepalanya tidak bertutup, bogel orang kata. Mana dia takwa? Allah Subhanahu wa taala kata, dengan kamu melakukan puasa itu seperti yang aku wajibkan, la'allakum tattaqun, moga kamu beroleh takwa, menjadi hamba-Ku yang bertakwa. Dalam arti kata menuruti seluruh perintahnya, dalam arti kata menjauhi segala larangannya. Tetapi kenapa dalam masa yang sama dia membicarakan itu dan ini, ibadat dalam Islam, puasa begitu begini, tapi kepalanya bogel? Maka itu tidak menunjukkan sebagai sifat takwa. Tuan-tuan, perkara menutup aurat, menutup kepala bagi seorang perempuan itu, adakah dia suatu perkara yang kecil, ringan, dia dipandang enteng? Tidak. Di dalam Al-Quran Allah ada menyebutkan, kata Allah, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika
wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min jalabibihin. Suatu dalil qat'i yang jelas daripada Al-Quran yang kita baca. Mereka juga membaca Al-Quran. Wahai Nabi, qul li azwajika, katakan kepada istri-istri kamu. Kalau tuan-tuan, katakan kepada istri tuan-tuan. Nabi sebab berbilang-bilang istrinya, maka dinyatakan azwaj. Katakan kepada istri-istri kamu, wa banatika, dan anak-anak perempuan kamu, wa nisa'il mu'minina, dan seluruh perempuan-perempuan yang beriman, orang-orang perempuan yang beriman, yudnina 'alaihinna min jalabibihin, supaya mereka itu, istri kamu, anak-anak perempuan kamu, dan wanita-wanita yang muslim yang beriman, supaya mereka menutup atau melakukan pakaian mereka, supaya ia tidak menimbulkan sebarang fitnah yang menjadi bala dan bencana kepada sesuatu masyarakat, golongan, atau bala dan bencana dan juga fitnah pada diri kamu, suami ataupun istri. Ini suatu perintah Allah. Tetapi kenapa saya heran, saya pun tak boleh nak jawab tuan-tuan, kenapa jadi macam ni? Dalam satu masa dia kata dia beriman, dia Islam, dia juga melakukan seperti mana orang lain melakukan perintah Allah, tapi dalam masa yang sama dia tidak dapat patuh di atas perintah Allah. Jadi marilah kita mengambil pengajaran, tuan-tuan. Sebab itu saya mengatakan bahwasanya orang yang berada dalam bulan Ramadan ini, kalau dia tak dapat mendekatkan dirinya kepada Allah, dia tak dapat keampunan daripada Allah, maka bulan yang lain, masa yang lain, ketika yang lain lebih jauh. Karena Nabi SAW kata, di kulli syai' mausimun wa mausimul ibadah syahrul Ramadan. Tiap-tiap sesuatu itu punya musim ibadat, untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah, menjadi hamba yang bertakwa. Syahrul Ramadan, pada bulan Ramadan ini. Kalau dalam bulan Ramadan dia tak dapat nak tarbiyah diri dia, maka bulan yang lain maka lebih jauh lagi, tuan-tuan. Mari sama-sama kita mengambil pengajaran dan aktibat daripada bulan yang penuh keberkatan ini. Semoga kita menjadi sebagai umat Muhammad yang kita kata kasih kepada Nabi, kasih juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan rahmat Allah, keistimewaan bulan Ramadan ini yang secara kasar yang boleh kita sebutkan tiga, tuan-tuan. Pertama sekali, bulan Ramadan, syahrul Ramadan, diwajibkan puasa, itu istimewa. Karena pada bulan lain tidak diwajibkan puasa. Yang kedua, pada bulan Ramadan juga unzila fihi al-Quran, diturunkan Al-Quran. Hebat bulan Ramadan. Bulan lain tak ada, maka ijma' ulama, keseluruhan ulama ataupun kebanyakan ulama berpendapat bahawasanya diturunkan Al-Quran itu ialah pada bulan Ramadan. Tarikhnya ialah 17 Ramadan. Dulu, tuan-tuan, masa tahun 70-an dulu, orkes Al-Suraya dengan nasyid mereka mengenai dengan bulan Ramadan. 17 Ramadan turunnya wahyu, di bulan terang, di Gua Hira. Yang lain tuan-tuan buat sendirilah. 17 Ramadan turunnya Al-Quran, ketika Nabi sedang berada di Gua Hira. Yang ketika itu Nabi sedang beruzlah, mengasingkan dirinya karena untuk melakukan ibadah, dengan tujuan untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Bukan nak mengasingkan dirinya daripada manusia atau meninggalkan tanggung jawabnya untuk berdakwah kepada manusia, bukan. Tetapi dia dalam masa itu dia nak mendekatkan dirinya, menumpukan dirinya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Turun wahyu di Gua Hira. 17 Ramadan, kalau tuan-tuan, kalau bulan tu dia tarikhnya 15 sebenarnya, yang dikatakan sebagai bulan purnama. Itu dikatakan bulan purnama. Kalau dia masih kecil macam ni dikatakan hilal. Hilal. Kalau dia sudah separuh 15, 16, 17, maka itu dikatakan al-qamar. Dia bulan penuh. Itu al-qamar. Bulan purnama. Maka ketika itu turunnya wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menurunkan wahyu melalui perantaraan Sayyidina Jibril alaihi salam. Jibril membawa wahyu dengan menemui Nabi Muhammad SAW di Gua Hira. Ya Muhammad, iqra. Lalu dijawab oleh Nabi SAW sambil dia suruh iqra, itu baca wahai Muhammad sambil peluknya. Terkejutlah, tak pernah berlaku hal demikian kepada diri Nabi. Malaikat Jibril adalah orang yang sentiasa mengiringi Nabi Muhammad SAW. Tiba-tiba masa itu dipeluknya sungguh-sungguh, sehingga Nabi merasa begitu cemas, takut, menggigil, kesejukan dan sebagainya, berbagai perasaan yang dirasa oleh Nabi. Lalu Nabi menjawab, ma ana biqari'in, kata Nabi, aku orang yang tak tahu membaca. Lalu diteruskan lagi oleh Sayyidina Jibril mengajar, menyuruh Nabi Muhammad SAW supaya membaca. Iqra. Akhirnya Nabi Muhammad SAW dengan kelebihan yang Allah Ta'ala beri kepada dia, terus sahaja membaca seperti mana yang diajar oleh Nabi Jibril alaihi salam. Kemudian pada itu Jibril pun kembali meninggalkan Nabi Muhammad SAW. Maka Nabi kembali ke rumah untuk menenangkan keadaannya. Lalu dia bertemu dengan istrinya, yaitu ketika itu Siti Khadijah, istri dia. Dia bertemu dengan istri dia, wahai Khadijah, zammiluni. Wahai Khadijah, selimutkan aku. Zammiluni, selimutkan aku. Lah Siti Khadijah melihat Nabi Muhammad rupanya seperti pucat, badannya sejuk, menggigil. Tapi dapat dipahami oleh Siti Khadijah, Rasulullah ketika itu dalam keadaan cemas, kerana mukanya pucat, menggigil, kesejukan dan sebagainya. Lalu Siti Khadijah tak banyak bicara, mengambil selimut lalu menyelimutkan dan serta menenangkan baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dapat kita ambil di situ, tuan-tuan? Pertama, Islam menyuruh kita belajar. Islam menyuruh kita menuntut ilmu. Seperti yang disebut oleh Tuan Haji Muhyiddin tadi. Kelebihan orang yang menuntut ilmu tidak dapat dipersoalkan. Cukup besar kelebihannya. Hanya Allah saja yang mengetahui. Tapi banyak hadis yang menyebutkan bahawasanya seluruh malaikat Allah di langit dan juga di bumi, makhluk Allah baik yang di darat ataupun yang di laut, hatta ikan di laut juga turut mengucapkan salam dan sejahtera terhadap orang yang menuntut ilmu. Maka Nabi di dalam ayat yang pertama ini ada konsep menuntut ilmu, iqra. Dan ilmu itu diperolehi di mana-mana. Beberapa hadis menyebut bahawa tuntutlah ilmu, ya, walau bisayf minal mahdi ilal lahadi. Tidak ada sempadan geografi dan tidak ada sempadan masa dan zaman. Bukan hanya menuntut ilmu itu ketika muda, tetapi menuntut ilmu juga diwajibkan ketika sudah usia yang begini, seperti kita ini. Walau ilal mahdi, sampai ke liang lahat pun. Barangkali sebab itulah barangkali kenapa kita melakukan
bacaan talqin terhadap orang yang mati. Sebab nak mengamalkan satu konsep yang diajar oleh Nabi SAW, yang diberitahu oleh Nabi SAW, minal lahadi ilal lahadi, daripada buayan sampai ke liang lahat. Maka kerana itu kita ajar orang yang kita baca talqin ketika kita setelah mengkebumikan orang yang mati. Konsep menuntut ilmu itu tanpa sempadan, dah mati pun ajar lagi. Sebut nama dia, wahai Muhammad bin Harun. Ada tak orang nama Muhammad bin Harun? Tak ada ya. Saya tahu tak ada pun nama orang Muhammad bin Harun kat sini. Wahai Muhammad bin Harun, kamu sekarang berada di dalam persimpangan. Kamu sedang berada di suatu tempat transit yang dinamakan kubur. Nanti akan datang dua orang pegawai yang disebut mereka itu sebagai Munkar dan Nakir, yang akan menanya kamu, menyoal kamu. Maka ketika itu, bila mereka datang kepada kamu, jangan kamu rasa takut dan gemetar. Dan kalau mereka bertanya, hendaklah kau jawab dengan lidah yang fasih dan tenang. Ini diajar oleh imam. Itu yang kata menuntut ilmu itu. Wallahu a'lam. Secara khusus tuan-tuan, talqin itu tak ada dalam hadis ke dalam Al-Quran. Tak ada talqin, itu tak ada. Lepas orang mati kita baca talqin, itu tak ada dalam hadis, tak terdapat. Tetapi ada hadis yang menyatakan mengenai dengan talqin itu ialah bila mana Nabi menyebut laqinu ala mautakum la ilaha illallah. Ajarkan orang yang nak mati di kalangan kamu itu la ilaha illallah. Itu ketika nak mati, dah mati habis cerita. Tapi barangkali ada hadis yang lain menyebutkan utlubul ain minal mahdi ilal lahdi. Yang tu pun nak beramal dengan hadis itu. Kemudian ada satu hadis lagi Nabi menyebut, bila mana kamu mengkebumikan seseorang jenazah, orang mati, dah rapat kita kebumikan, dah tanah pun dah habis dah kata, maka jangan terus kamu tinggalkan dia begitu sahaja. Kalau kamu tinggalkan terus begitu sahaja, dia akan menyeru kamu, dia akan memanggil kamu dengan perasaan sayu dan sedih. Tuan dengar, tuan dengar, pernah dengar? Tak pernah ya? Tapi dia akan merayu dan akan berseru kepada kita, kenapa tinggalkan aku? Jangan tinggalkan aku. Ini hadis tuan-tuan. Tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab hadis Riyadhus Shalihin dalam perkara menyempurnakan jenazah dan mengkebumikan jenazah. Setelah kita mengkebumikan mayat dan telah kita meratakan tanah kuburan itu, jangan kita tinggalkan terus mayat itu, melainkan kita duduk di situ seketika dalam tempoh kita menyembelih seekor kibas. Sembelih seekor kibas, lalu kita lapah kulitnya, lalu kita bahagikan dagingnya kepada orang yang hadir. Habis saja kerja itu, maka bolehlah kamu balik. Itu tempoh masa yang kamu harus berada di kubur setelah kamu mengkebumikan mayat. Jadi oleh kerana kita harus berada di situ, maka masa ini tidak dibuang begitu sahaja. Eloklah kita membaca tahlil tahlil yang kita kenali sebagai tahlil, doa arwah, baca Quran atau talqin. Maka ini dibolehkan. Kemudian datang lagi hadis Nabi SAW yang lain lagi menyebutkan, kata Nabi SAW, istaghfiru li akhikum fa innahu al-an yus'al. Kamu mohonlah keampunan terhadap saudara kamu yang dalam kubur ini, kerana dia sekarang ini sedang disoal siasat oleh malaikat Munkar dan Nakir. Boleh, maknanya boleh kita baca talqin, boleh kita baca tahlil, ya, atas kubur. Ini menolak setengah-setengah pendapat bahawasanya ini bid'ah. Saya ada pernah satu sahabat tuan-tuan bertolak-tolak dan dia dengan saya tolak-tolak.
ketika nak menyembahyangkan mayat. Saya kata, saya minta lebih afdal daripada anak. Tak, kata dia, minta lebih afdal. Anak nanti nak baca talqin, nak baca tahlil di kubur. Dia kata tak ada dah, doa lepas ni tak ada dah, kecuali doa untuk mayat ketika dalam sembahyang sahaja. Atas kubur tak ada apa-apa dah. Habis ke bumi, mai cabut balik. Tuan-tuan boleh rujuk. Hadis, saya sebutkan kitab hadis itu ialah Riyadhus Shalihin. Dalam tajuknya, muka surat saya lupa, tajuk mengenai dengan Tanzizul Mayit, Salatul Janazah, dan juga tentang pengkebumian mayat. Boleh rujuk beberapa hadis yang banyak menyebutkan tentang hal itu. Tuan-tuan yang bermakna Allah. Jadi tuan-tuan yang bermakna Allah, dengan kematian itu kita jadikan sebagai pengajaran. Moga dengan kematian akan menjadikan suatu pengajaran untuk kita yang kita akan temui juga satu ketika ataupun satu hari nanti, yang maut akan tiba dan sampai kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, itu Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran dalam bulan Ramadan. Yang kedua yang selalu disebut keistimewaan ibadat dalam bulan Ramadan, karena di dalam bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan atau mewujudkan satu tempoh masa yang Allah Ta'ala kata akan aku ampunkan seluruh dosa hamba-Ku melalui lisan Nabi-Nya. Bersabda baginda sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama, yakni siapa yang bangun, yakni siapa yang menghidupkan Ahya Ramadan. Sekarang semua orang sebut tentang perkataan Ahya Ramadan, maknanya menghidupkan bulan Ramadan. Qama Ramadan, sama ada siangnya atau memalamnya. Imanan, siapa yang bangun atau menghidupkan Ramadan dengan penuh keimanan, keyakinan, kepercayaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala, kepercayaannya dengan balasan baik dan balasan jahat daripada Allah Subhanahu wa taala. Iman wa ihtisaban, dan dia menghidupkan Ramadan itu dengan penuh pengharapan. Apa yang diharap? Yaitu keampunan dan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Ghufira, diampunkan. Ghufira, diampunkan. Ma taqaddama min zambihi, segala dosa-dosanya yang terdahulu. Tuan-tuan, dosa kita banyak sungguh, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh rojok balik nanti, tuan-tuan, sebelum tidur kita ingat balik masa kita muda, duduk kampung. Masa tu dah habis sekolah dah, umur 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Masa tu tak sekolah dah. Gua ingat balik apa yang telah kita lakukan. Allahu Akbar. Tuhan saja yang tahu. Pendek kata, hak orang hak aku, hak hang hak aku, duit hang duit aku, pokok umbutan orang umbutan aku, ayam orang ayam aku, semua. Cuba ingat balik. Kau usah kita cerita lah, tuan-tuan. Sebab itu kita harus muhasabah, menilai, menghitung diri kita, apa-apa yang telah kita lakukan pada masa yang lepas. Semua kalau itu dianggap atau dikira sebagai dosa dan kesalahan, tuan-tuan, dengan hanya kita bangun atau menghidupkan bulan Ramadan ini, ya, atau apalagi kalau kita dapat menempuh suatu malam yang disebut sebagai malam Lailatul Qadar, semua dosa-dosa itu Allah bersedia untuk mengampunkan. Tidak ada kecuali dosa, hanya barangkali dosa yang besar. Apa dia dosa besar? Dosa besar itu seperti berzina, minum arak, membunuh, ya, berjudi. Itu semua dosa besar, dan banyak lagi dosa besar. Maka dosa-dosa yang macam itu dia perlu kepada taubat. Tapi kalau dosa-dosa yang lain